usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Qala Allah Ta'ala fil kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Al-haqqu min rabbik fala takunanna minal mumtarin. Shadaqallahul azim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ballighu anni walau ayah. Yang berbahagia pihak Masjid Ar-Rahmah Kampung Sungai Buaya, yang berbahagia Min the admin, insyaAllah. Seterusnya para muslimin dan muslimat yang mudah-mudahan dirahmati oleh Allah. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah. Pada pagi ini kita dapat bertemu lagi dalam kuliah kita secara online. Yang mana kuliah kita pada pagi ini telah dianjurkan oleh Masjid Ar-Rahmah. Kuliah ini kita menghuraikan perkara yang berkaitan tentang sejarah. Itu sejarah para Nabi dan Rasul alaihi mussalatu wassalam. Kita membawa sejarah dan kisah para Nabi dan Rasul sebagai ibrah kita yang hidup pada hari ini. Seperti biasalah, apabila kita membaca sejarah ni, dan saya akan mengambil sejarah ini di dalam Al-Quran. Inilah orang kata rujukan utama kita. Sebab dalam Al-Quran mengandungi sebanyak 60% isi Al-Quran itu adalah sejarah. Sejarah manusia, sejarah tamadun dan sebagainya lah yang terdahulu. 60%. Tu. Yang lain tak banyak Kita baca tentang hukum, ada berapa peratus saja bab hukum. Imam Al-Ghazali kata 500 ayat hukum. 500 ayat hukum dalam Quran. Kemudiannya ayat kauniyah. Ayat kauniyah ni apa? Ayat Allah mencipta ataupun kekuasaan Allah. Kekuasaan Allah ni, ayat-ayat kekuasaan Allah ni lebih kurang mengikut kajian setengah pengkaji sebanyak 750 ayat. Tapi kalau ikut pandangan Dr. Zaghlul An-Najjar, Dr. Zaghlul An-Narjani, pakar saintis Islam, tafsir Mesir, Ikhwan Al-Muslimun yang terkenal lah, yang mengarang kitab tentang sains dan Islam. Dia kata lebih kurang hampir 1000 ayat. Dan hampir 1000 ayat berkaitan dengan ayat kauniyah. Tapi nak sebut macam mana sekalipun, yang banyak dalam Quran ni ialah ayat tentang sejarah. Sejarah. Jadi bila kita sebut tentang sejarah dalam Quran ni, macam biasalah, kita peringat balik dengan membaca hadis Nabi SAW. Hadis ini saya akan baca berulang-ulang kali. Sebab hadis ini untuk kita. Sabda Nabi SAW, ala innaha satakunal fitnah, qala mal makhraju minha ya Rasulullah, qala kitabullah, fihi naba'u ma qablakum wa khabaru ma ba'dakum ila akhir hadis, atau kama qala Rasulullah SAW. Ingatlah kata Nabi, berhati-hatilah, berjaga-jagalah kata Nabi SAW, akan sampai kepada kamu fitnah. Akan sampai pada kamu fitnah, kerosakan, kebinasaan, kebatilan, kekufuran, kesyirikan. Maka sahabat Nabi bertanya, ya Rasulullah, macam mana cara nak keluar daripada fitnah itu? Maka jawab Nabi SAW, kitabullah. Baca Quran. Rujuk Quran, kata Nabi. Pasal apa? Sebab kata Nabi SAW, dalam Al-Quran itu ada kisah sejarah. Sejarah manusia-manusia yang terdahulu sebelum kamu.
Ni Nabi pesan pada kita yang hidup pada hari ni akhir zaman ni. Banyak fitnah, banyak kerosakan, banyak kebatilan ni. Kekufuran pun merata ni hari ni. Nabi pesan pada kita baca Quran. Belajar Quran, kaji Quran. Sebab Quran itu dalamnya ada cerita sejarah manusia-manusia yang terdahulu sebelum kita. Maknanya Nabi suruh kita explore Al-Quran ni, mendalami sejarah isi kandungan Quran tentang cerita sejarah yang terdahulu ni dan ambil iktibar pengajaran. Ibrah sebagai panduan hidup kita pada hari ini. Pedoman untuk kita nak selamat di akhir zaman ini. Jadi pasal itu kita tak, orang kata tak henti-hentilah. Kita membaca Quran, kita belajar tafsir Al-Quran dan kita menyampaikan ayat tentang sejarah. Sebab ini panduan kita yang hidup pada hari ini. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah, bila saja kita sebut tentang para nabi dan rasul alaihi wassalatu wassalam di dalam Al-Quran, maka nabi yang pertama tak lain tak bukanlah Nabi Allah Adam alaihi salam. Jadi pada hari ini kita akan masuk cerita pasal Nabi Adam alaihi salam. Kalau kita nak kuliah sebulan sekali tak cukup. Nabi Adam pun banyak cerita dia ni. Jadi saya pun tak, macam yang saya sebut tadi, saya tak tahu sebenarnya. Saya tak pasti kelas ni macam mana. Sama ada sebulan sekali ke, 2 kali sebulan ke, wallahu alam. Tapi nak sebutnya, Nabi yang pertama, Nabi Adam alaihi salam. Di dalam Al-Quran, muslimin dan muslimat disebut tentang Nabi Adam ini sebanyak 25 kali. Di dalam Al-Quran disebut oleh Allah pasal Nabi Adam sebanyak 25 kali. Dan surah Al-Baqarah ada, surah Ali Imran ada, surah Al-Ma'idah ada, surah Al-A'raf ada, surah Isra ada, surah Al-Kahfi ada, surah Maryam ada, surah Taha ada. Itu dia. Ini banyaklah, maknanya sebanyak 25 kali Allah sebut, Allah cerita pasal Nabi Adam alaihi salam. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah, cuma hari ni ialah kita ambil ayat, beberapa ayat lah. Macam saya sebut tadi, kita akan baca kisah sejarah Nabi ni di dalam Al-Quran. Jadi kita akan ambil beberapa ayat. Saya akan ambil 2 surah saja. Surah Al-Baqarah dan surah Al-A'raf. Tu. Dia banyak kita sebut tadi banyak surah. Surah Al-Baqarah, surah Ali Imran, surah Al-Ma'idah, surah Al-A'raf, surah Al-Isra, surah Al-Kahfi, surah Maryam, surah Yasin. Dan ini antara surah-surah yang ada menceritakan pasal Nabi Adam alaihi salam. Jadi pada pagi ni, pada hari ni kita ambil 2 surah saja. Itu surah Al-Baqarah dan surah Al-A'raf. Baik. Jadi surah Al-Baqarah, ni tak lain tak bukanlah. Bila kita cerita pasal Nabi Adam, memang wajib kita baca ayat ni. Ini ayat yang sangat terkenal. Dalil yang jelas, dalil yang nyata tentang penciptaan Nabi Adam alaihi salam. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah, yang saya masukkan itu ialah surah Al-Baqarah ni. Kalau kita tengok surah Al-Baqarah ni, muslimin dan muslimat, boleh rujuk daripada ayat yang ke-30, ayat 30. Sampailah pada ayat yang ke 39. Ayat 30 sampai ayat 39 surah Al-Baqarah. Ini ayat dok cerita pasal kejadian Nabi Adam alaihi salam. Kita yang mengaji kitab tafsir Nurul Ihsan ni, muslimat Crocodile River,
Dia dah baca dah ayat ni. Dah baca dah. Kita dah hurai dah. Jadi saya tak nak ambil semua. Kita ambil yang pertama ayat 30. Dan ayat 30 dan ayat yang ke-31. Tu. Allah Ta'ala berfirman, A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Wa in qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Wa 'allama Adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'iha ula'i in kuntum sadiqin. Ingat saya ambil 2 ayat je saja. Kau nak cerita penuh surah Al-Baqarah ni ayat 30 sampai ayat 39. Jadi muslimin dan muslimat yang bermaksud, dan ingatlah ketika Tuhanmu berfirman kepada malaikat-malaikatnya, sesungguhnya aku hendak menjadikan seorang khalifah di muka bumi. Mereka bertanya tentang hikmah ketetapan Tuhan itu dengan berkata, adakah engkau ya Allah ya Tuhan kami nak jadikan di bumi itu orang yang akan menumpahkan bencana, membuat bencana dan menumpahkan darah, berbunuh-bunuhan. Padahal kami ini sentiasa bertasbih dengan memujimu dan mensucikanmu. Allah berfirman, sesungguhnya aku mengetahui akan apa yang kamu tidak mengetahuinya. Dan ia telah mengajarkan Nabi Adam akan segala nama benda-benda dan gunanya. Kemudian ditunjukkannya pada malaikat, lalu ia berfirman, terangkanlah kepadaku nama benda-benda ini semuanya, jika kamu golongan yang benar. Baik, muslimin dan muslimat jadi rahmati oleh Allah. Ini dalil yang jelas. Dalil tentang Allah mencipta Adam untuk menjadi khalifah di atas muka bumi ini. Kata Allah, inni ja'ilun fil ardi khalifah. Allah berfirman kepada para malaikat Allah ni, aku nak jadikan atas dunia ni khalifah. Apa maksud khalifah? Khalifah ni ulama kata iqamatuddin wa siyasatud dunya bih. Khalifah ialah mereka yang mendirikan agama dan mentadbir alam, mentadbir dunia ini dengan menggunakan agama. Itu khalifah. Mana khalifah ni tugas lah. Dia bukan datang ke dunia relax, tak ada tugas. Tugas dia mendirikan agama dan mentadbir dunia ini, mentadbir alam ini dengan agama. Kitalah khalifah. Mana tugasan kita mendirikan agama dan mentadbir alam ini, dunia ini dengan menggunakan agama. Itu Islam. Itu khalifah yang sebenarnya. Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Bila saja Allah Ta'ala kata ke malaikat, ini Allah inform pada malaikat. Bukannya Allah nak minta pandangan malaikat, tidak. Allah Ta'ala maha berkuasa. Tu. Yang minta pandangan ni kita makhluk manusia, kita lemah, banyak kekurangan, kita perlukan pandangan-pandangan. Tu. Allah Ta'ala maha berkuasa, Allah Ta'ala maha sempurna, Allah tak perlukan pandangan siapa-siapa pun. Cuma Allah inform saja, beritahu pada malaikat. Tu. Allah maklumkan pada malaikat yang Allah nak jadikan khalifah di atas muka dunia ni. Jadi muslimin dan muslimat, bila malaikat dengar, malaikat pun tanyalah. Malaikat tanya, ini bukan satu orang kata pertikaian, tak. Malaikat tanya. Malaikat bertanya, ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikud dima'a. Ya Allah, apakah Allah nak jadikan
apa manusia ataupun makhluk dekat dunia ni yang mencetuskan kerosakan atas dunia ni, buat kerosakan, dan pada waktu yang sama menumpahkan darah. Pasal apa malaikat tanya macam tu? Pasal malaikat bimbang, concern, dia bimbang, takut. Itu yang ulama jelaskan, maknanya berdasarkan pertanyaan malaikat itu, bermaksud malaikat sudah ada pengalaman. Sudah ada pengalaman. Sudah ada pengalaman, dah melihat atas dunia ni dahulu, dah ada makhluk yang buat kerosakan atas dunia ni. Itu pengalaman malaikat, malaikat tengok sendiri. Ni dia. Maka ulama kata berdasarkan ayat ini, dalil menunjukkan sebelum lahirnya Nabi Adam, datang Nabi Adam ke dunia ni, sudah ada makhluk dekat dunia ni. Ada makhluk dah. Tu. Makhluk yang melakukan kerosakan di atas muka dunia. Yang buat kerosakan, yusidu fil ard, kerosakan di dunia ni. Kemudian mereka ni menumpahkan darah, berbunuh-bunuhan. Ni. Jadi cuma dari segi itu ulama khilaf lah. Makhluk ni makhluk macam mana? Ada kata makhluk macam manusia. Ada kata bukan manusia tapi jin. Begitulah. Jadi mungkin yang kata penemuan dinosaur itu, mungkin binatang tu wujud zaman tu lah. Zaman, orang kata apa, zaman sebelum Nabi Adam alaihissalam. Ada bukti kan, bukti tulang-tulang fosil itu. Itu sebagai bukti memang ada wujud ni, benda-benda macam tu. Jadi mungkin pada masa itu, dinosaur itulah. Mungkin binatang macam sekarang lah, ada binatang yang ada hari ni, ada kucing, ada lembu, ada beruk, macam-macam lah. Ada zaman sekarang ni. Mungkin zaman dulu macam tu binatang dia. Jadi banyak ulama menjelaskan pada kita, makhluk sebelum Nabi Adam datang dunia ni, ialah jin. Tu. Banyak kitab lah sebut benda tu. Jin. Dan jin ni pula, muslimin dan muslimat, bila saja mereka berada kat dunia, mereka melakukan kerosakan datang ke dunia. Tu. Mereka suka bergaduh, suka berbalah. Mereka dah sukalah menumpahkan darah di antara mereka. Maka saya pernah dengar satu syarahan daripada Syekh, dia kata apa? Dia kata pada masa itu, pada waktu perbalahan itu, pergaduhan itu, jin-jin ni mereka bergaduh, mereka cabut gunung, baling macam baling batu. Tu. Memang rosaklah dunia ni. Tu yang malaikat tengok, tak boleh jadi macam ni. Rosak habis dunia ni. Cabut gunung baling, macam baling batu. Ni. Jadi muslimin dan muslimat, maka pada saat itulah Allah memerintahkan malaikat turun ke dunia, tangkap ni puak-puak ni. Tangkap dan humban masuk neraka. Dan pada masa itu adalah segelintir jin yang terlepas. Yang terlepas itu diizinkan oleh Allah untuk hidup kat dunia. Yang mengikut riwayatnya, hidup dekat gunung ganang, dekat lautan, hutan-hutan, itu dibenarkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maknanya yang jin yang ada ni, jin yang itulah, yang terselamat itu. Jadi muslimin dan muslimat, kok mana pun jin itu ada jin yang Islam kan. Zaman Nabi SAW banyak Rasulullah mengislamkan jin. Itu dia. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah, sebab itulah bila malaikat dengar saja Allah maklum pada mereka, Allah nak jadikan khalifah atas dunia, maka malaikat jadi bimbang lah, jadi bimbang. Mereka bukan pertikai keputusan Allah, tidak. Mereka bukan nak pertikai kekuasaan Allah, tidak. Tapi mereka rasa bimbang, takut jadi macam dulu pula. Tu. Bimbang yang tu lah, kan, muslimin dan muslimat. Jadi, bila mereka duk bimbang macam tu, mereka beri cadangan pula. Tu dia. Malaikat ni. Malaikat bagi cadangan pula. Ni sekadar mencadang bukan mengarah, tidak. Malaikat sekadar mencadangkan. Malaikat kata apa? Wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak. Ya Allah, kami ni para malaikat nusabbih,
bertasbih bihamdik, memuji kamu, wa nuqaddisu lak, dan mensucikan kamu ya Allah. Mana Allah nak, malaikat nak beritahu patutnya kamilah kami cadangkan kamilah yang jadi khalifah atas dunia ni. Pasal apa? Pasal kami inilah ya Allah makhlukmu yang tak pernah putus bertasbih padamu, memujimu dan mensucikanmu ya Allah. Tak pernah putus kami ni. Jadi kami cadang biarlah kami jadi khalifah atas dunia ni. Tu cadangan para malaikat Allah, muslimin dan muslimat. Tu kira logik lah cadangan itu. Ialah malaikat dengan memuji Allah, sentiasa ingat Allah sentiasa. Maka malaikat ni tak akan buat rosak lah kat dunia ni. Tak macam jin tadilah. Tak akan buat benda yang tak elok kat dunia ni. Pasal malaikat makhluk Allah yang taat pada Allah. Macam kata almarhum Dr. Wahbah Az-Zuhaili rahimahullah. Ketika mana dia menghuraikan pasal sifat malaikat. Dia kata sifat malaikat yang paling besar ada dua. Yang pertama taat. Taat sungguh dia pada Allah. Kok mana pun dia taat sungguh pada Allah. Yang kedua, dia berbakti. Dia berbakti malaikat ni. Dia berbakti. Mana dia akan buat kerja apa yang Allah suruh. Berbakti pada manusia, berbakti pada makhluk. Tu. Dia akan berbakti. Mengikut perintah daripada Allah. Itu malaikat. Jadi maksud malaikat ni kira bersih lah. Suci lah, hebat lah. Tu. Jadi pasal itu mereka cadang macam tu. Biarlah mereka ambil alih urusan dunia ni, biarlah mereka ya jadi khalifah. Sebab mereka ingat Allah, selalu puji Allah, mensucikan Allah, bertasbih pada Allah. Itu satu cadangan daripada malaikat. Allah kata, qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah kata, sesungguhnya aku tahu apa yang kamu tidak mengetahui. Allah tahulah. Allah tahu siapa yang layak. Allah tahu. Walaupun para malaikat ni sangat mulialah di sisi Allah. Malaikat Allah ni sangat taat pada Allah. Sangat berbakti. Mulia sungguh. Tetapi Allah kata sebenarnya ada benda yang malaikat tak tahu. Banyak benda yang malaikat tak tahu sebenarnya. Tu dia. Muslimin dan muslimat. Tu. Jadi Allah jelaskan wa'allama Adamal asma'a kullaha. Dan bila saja Allah Ta'ala mencipta Nabi Adam, maka Allah ajar Nabi Adam akan segala nama benda-benda seluruhnya lah. Ni dari segi ulama' tak sebutlah cara detail. Nama apa yang diajar, benda-benda apa. Macam-macam lah dia kata nama tu, nama ni. Wallahu alam lah. Jadi bila saja Allah dah ajar semua tu, summa aradahum 'alal malaikah faqala anbi'uni bi asma'iha ula'i in kuntum shadiqin. Allah Taala berpaling pada para malaikat. Allah kata, sekarang terangkan kepadaku nama-nama benda ini semuanya jika kamu golongan yang benar. Maknanya muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah, apa ibrah dari sini? Ilmu. Tu. Pasal apa Allah Ta'ala tidak melantik malaikat? Pasal malaikat tidak berilmu. Tu. Malaikat sungguh taat pada Allah Subhanallah. Malaikat sungguh mulia di sisi Allah. Memang mereka tak pernah tinggal mensucikan Allah, bertasbih pada Allah, berzikir pada Allah. Tak pernah tinggal. Sungguh. Mulia sungguh mereka ni. Tapi mereka tak berilmu. Tu dia. Maka bila Allah cipta Nabi Adam, perkara yang pertama yang Allah ajar ke Nabi Adam ialah ilmu. Wa'allama. Allah ajar kepada Nabi Adam ni akan ilmu, nama-nama benda dan sebagainya. Dan bila saja Allah Ta'ala ajar ke Nabi Adam, semua benda, Allah tanya malaikat, boleh kau cerita balik? Malaikat tak boleh. Malaikat tak mampu. Maka bila Allah tanya ke Adam, Nabi Adam boleh sebut satu persatu.
Itu ilmu. Ini pengajaran yang paling besar, tuan-tuan. Muslimin dan muslimat. Maknanya akhir zaman ini, tuan-tuan, kita nak selamat pada hari ni, bukan sekadar kuat ibadat kita. Bukan sekadar kuat zikir kita pada Allah. Bukan sekadar kuat doa kita kepada Allah. Itu semua kena buat. Tapi pada waktu yang sama, kita mesti ada ilmu. Kita mesti menuntut ilmu. Kita mesti mendalami ilmu-ilmu Allah. Pasal dengan ilmu lah kita akan kenal kerosakan itu, akan kenal fitnah itu, akan kenal kejahatan-kejahatan yang ada, akan kenal halal dan haram, dosa dan pahala, baik dan buruk, hak dan batil. Dengan ilmu. Tak ada ilmu, susah kita. Kan kita dah baca dah hadis Nabi SAW. Bila Nabi dok terang pada kita pasal akhir zaman ni akan wujud beberapa golongan. Di antaranya kata Nabi SAW, abadun juhalun, ahli ibadat yang jahil. Itu. Ahli ibadat yang jahil, muslimin dan muslimat. Kuat ibadat tapi jahil. Sayang lah. Itu. Sekarang ni kan banyak cerita viral kan. Orang dok cerita muslimin dan muslimat. Yelah orang dok cerita, yelah pasal masjid lah tak boleh masuk. Yelah baguslah cerita pasal masjid, orang nak sembahyang. Tu bagus. Cuma kita tangani tu. Susah pula nak sebut. Kita tangani benda tu dengan ilmu. Tu. Kadang-kadang bila viral video cerita Masjid Putra orang tak boleh masuk sembahyang Jumaat tu, video tu sikit aja. Cerita dia tu sikit je. Tapi dia viral tu orang maki hamun, subhanallah. Kalau betul kita ahli masjid, kita nak sembahyang berjemaah, kita sembahyang Jumaat, kita ahli masjid, kita cinta pada masjid, orang masjid, dia takkan berakhlak macam tu. Dia takkan maki hamun orang, tak. Tu. Orang yang berilmu, kita cuba pergi masjid nak sembahyang Jumaat, kita usaha nak sembahyang Jumaat, tak dibenarkan. Kita balik, tak ada masalah. Kita tetap dapat pahala. Sebab Nabi kata dari riwayat Imam At-Tirmizi, kita ada usaha macam tu, pahala kita sama. Tu. Itu orang yang berilmu. Dia takkan cerita, dia takkan viral, dia takkan buat timbulkan fitnah. Oh, tak ada. Muslimin dan muslimat. Kita kena ingat Nabi kata apa? Al-fitnatu na'imah la'anallah man aikadhaha. Fitnah itu tidur, kata Nabi. Allah melaknat barang siapa yang membangunkan fitnah itu. Tu. Muslimin dan muslimat. Pihak masjid tu dah minta maaf dah pun. Memang mungkin ada kekurangan, kesilapan mereka. Mereka minta maaf, cukup lah. Yang kita dok viral lagi, dok maki hamun lagi, subhanallah. Ahli masjid dia tak macam tu. Orang yang sayang pada rumah Allah, dia tak macam tu. Ni. Orang yang kuat ibadat, yang berilmu, dia tak macam tu. Jangan jadi orang yang kuat ibadat tapi tak berilmu. Maka tak layak. Dia tak layak untuk menjadi khalifah. Tu. Jadi muslimin dan muslimat, Nabi Adam khalifah pasal diajar padanya ilmu. Ilmu sangat penting. Bukan sekadar kena ibadat kita, bukan sekadar kena berdoa banyak-banyak, bukan sekadar kita kena berzikir banyak, itu semua kena buat. Tapi pada waktu yang sama kita mesti terus menuntut ilmu. Mendalami ilmu-ilmu Allah. Subhanallah, ilmu Islam ni luas. Tu dia. Belajarlah, jangan putus. Belajar dan belajar. Kita pun dekat sini, kuliah kita hari Isnin, hari Selasa. Banyak kan, kalau peringkat di kawasan saya ni, kita ni Hulu Selangor kan. Ni ada sahabat kita daripada Melaka pun ada. Selamat datang Tuan Haji Abdul Rahman Mat Stanjak. Selamat datang daripada Melaka pun ada. Kita cari ilmu. Muslimin dan muslimat, cari ilmu. Menuntut ilmu. Mendalami ilmu. Ini bekal utama di akhir zaman ini, tuan-tuan. Tuan-tuan muslimin dan muslimat, kena ingat hadis yang saya selalu baca, badiru bil a'mal fitanan ka qita'il lail muslim, ila akhir hadis riwayat Imam Muslim itu. Hadis ini Nabi kata pasal fitnah yang datang pada hari ini seperti malam yang gelap gelita. Fitnah tu datang, dia merosakkan kita, beriman pun rosak sampai jadi habis akidah.
Gadai dunia habis, gadai agama habis sebab nak dunia. Ulama kata di antara orang yang selamat daripada fitnah yang ada pada hari ini ialah orang yang berilmu. Tu. Kita kena terus menuntut ilmu. Muslimin dan muslimat jadi rahmati oleh Allah. Jadi ini kisah awal Nabi Adam alaihissalam. Muslimin dan muslimat jadi rahmati oleh Allah. Tu. Masya Allah ramai pula masuk. Tu. Daripada Terengganu pun ada. Subhanallah. Puan Nur Faradila Mansur daripada Terengganu, selamat datang. Ahlan, ahlan. Wa marhaban bikum. Subhanallah. Baik, jadi muslimin dan muslimat, okey, ini yang saya sebut tadi. Kita ambil surah Al-Baqarah ayat 30 dan 31. Ingat surah Al-Baqarah ni sebenarnya daripada ayat 30 sampai 39. Tapi kita sekadar ambil 30 dan 31 saja. Kemudian kita pindah pula surah Al-A'raf. Surah Al-A'raf, ini panjang. Surah Al-A'raf, muslimin dan muslimat jadi rahmati oleh Allah. Okey. Rujuk pada ayat 11 sampailah pada ayat yang ke-24. Tu. Ayat 11 sampailah pada ayat yang ke-24. 24 Ini kita ambil, bukan ambil semualah. Baik. Kita ambil daripada ayat 11 sampai 24. Surah Al-A'raf. Saya baca dulu A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa laqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis lam yakum minas sajidin. Qala ma mana'aka alla tasjuda id amartuk. Qala ana khairum minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Qala fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj innaka minas saghirin. Qala anzirni ila yaumi yub'atsun. Qala innaka minal munzarin. Qala fabima aghwaytani la aq'udanna lahum siratakal mustaqim. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum syakirin. Qala akhruj minha madhmuman madhura laman tabi'aka minhum la amla'anna jahannama minkum ajma'in. Wa ya Adam uskun anta wa zawjukal jannah fakula min haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi asy-syajarata fatakuna minadh dhalimin. Fawaswasa lahuma asy-syaitanu liyabdiya lahuma wuriya anhuma min sawatihima wa qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi asy-syajarah illa an takuna malakaini aw takuna minal khalidin. Wa qasamahuma inni lakuma minan nasihin fadallahuma bighurur. Falamma dhaqa asy-syajarata badat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alaihima min warakil jannah. Wa nadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkahuma asy-syajarah wa qul lakuma inna asy-syaitana lakuma aduwwum mubin. Qala rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Qala ihbitu ba'dukum li ba'din adu walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Surah Al-A'raf ayat 11 sampai ayat yang ke-23. Ayat yang ke-24. Ayat ke-24. Yang bermaksud, dan sesungguhnya kami telah menciptakan kamu, lalu kami membentuk rupa kamu,
Kemudian kami berfirman kepada malaikat-malaikat, sujudlah kamu kepada Adam. Lalu mereka sujud, melainkan iblis. Ia tidaklah termasuk dalam golongan yang sujud. Tu dia. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Ini juga satu kisah yang terkenal. Bila saja dicipta akan Nabi Adam alaihissalam, maka Allah Ta'ala memerintahkan seluruh para malaikat sujud kepada Nabi Adam. Sujud sini maknanya sujud penghormatan. Berikan sujud penghormatan kepada Nabi Adam alaihissalam. Jadi seluruhnya sujud, fasajadu, seluruh malaikat sujud, illa iblis, kecuali iblis. Ini jelas. Iblis tak nak sujud kepada Nabi Adam alaihissalam. Inilah dalam surah Al-Baqarah pada disebut kan, illa iblis aba wastakbar. Kenapa iblis tak sujud? Pasal dia menolak dan bersikap takabur. Tu dia. Pada ayat ni kata Allah, illa iblis lam yakum minas sajidin. Adapun iblis itu tidaklah termasuk dalam golongan yang sujud. Dia tak akan sujud. Dia termasuk pada golongan yang tidak sujud. Jadi muslimin dan muslimat, apakah ibrah daripada sini? Tadi kita sebut tadi muslimin dan muslimat, khalifah tadi berilmu, sungguh. Tapi kena ingat setakat ilmu saja tak cukup. Ni. Pasal apa kita kata begitu? Pasal iblis satu makhluk yang berilmu. Tu. Iblis satu makhluk yang sangat berilmu, tinggi ilmunya. Tetapi apakah daya, tinggi ilmu tapi tidak ada ketakwaan. Inilah satu lagi peringatan kepada kita, terutama kita yang menuntut ilmu ini. Pasal itulah tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat, kita dok mengaji kitab Ihya Ulumuddin. Kita mengaji kitab apa? Kitab Hidayatus Salikin. Kita mengaji kitab Sirus Salikin. Mengaji kitab Bidayatul Hidayah. Dalam mukadimahnya, dia akan cerita pasal apa? Pasal ilmu. Suruh menuntut ilmu, waktu yang sama diperingatkan pada kita, bila kita menuntut ilmu, bila sudah berilmu, pastikan kita menjadi manusia yang bertakwa kepada Allah Ta'ala. Itu. Orang yang bertakwa kepada Allah Ta'ala. Kau tak jadi macam iblis ya. Berilmu tinggi tapi tak bertakwa. Akhirnya Allah Ta'ala label iblis lam yakum minas sajidin. Iblis ini tidak termasuk dari kalangan mereka yang sujud. Tu. Maknanya dia takkan sujud pada Allah lah. Dia takkan sujud dah pada Allah, dia takkan sujud. Pada makhluk lain pun dia takkan sujud. Iblis ni. Tu. Di situ nampaklah kesombongan, ketakburan yang dahsyat. Tu dia. Saya teringat dulu duk ikut apa Syekhul Muqarri' Al-Fadil Ustaz Osman Hamzah Al-Hafiz. Bekas imam besar Masjid Negeri Selangor Shah Alam. Dia Syekhul Muqarri', dia hebatlah, ulama yang besar, ulama alim. Dan pandai pula macam-macam ilmu, termasuk mengubat orang kan. Jadi saya ikut sekali mengubat orang kena rasuk jin. Kira jin kafir lah, setan lah ni. Tu. Jadi bila dok lawan dengan jin tu kira teruk kena dengan ustaz kita ni. Teruk kena. Kena sembelih lah, kena macam-macam. Kita tengok, saya tak reti, tengok je lah. Tengok. Jadi jerit lah jin ni. Duk jerit-jerit. Sampai dia kata apa, engkau ni hebat lah, engkau ni belajar dari mana lah. Dia kata kat ustaz kita ni. Jadi ustaz kita ni, dia kata kau nak tahu kau dapat ilmu dari mana? Ni aku nak tunjukkan kau, dia kata. Ustaz tu tulis ambil jari ni, tulis dekat muka orang kena rasuk tu. Dia tulis, ilmu aku ni daripada ni. Dia tulis kalimah Allah. Daripada Allah yang bagi ilmu ni. Tu. Dia tulis kalimah Allah dekat muka tu, menjerit jin tu. Tu.
Lepas tu dia merayulah, dia merayu, tolonglah, jangan apakan aku, tolong, tolong, tolong. Jadi kata ustaz ni dia saja kan. Ustaz dia kata kalau kau tak nak, kalau kau nak aku lepaskan kau sujud balik kepada Nabi Adam. Kata ustaz tu. Sujud pada Nabi Adam. Tu. Apa respon jin tu? Dia menjerit. Dia marah sungguh. Dia kata takkan sekali-kali aku sujud ke Adam. Takkan sekali-kali. Macam tu. Dia punya menjerit masa tu saya ingat lagi. Muslimin dan muslimat. Jadi maknanya Allah sebut tadi lam yakum minas sajidin. Iblis ni, setan ni, dia tidak termasuk di kalangan mereka yang sujud. Sebab sombong dan angkuh mereka, takabur mereka. Nak menjelaskan pada kita muslimin dan muslimat, hati-hatilah. Kita sebagai orang berilmu mesti ada ketakwaan pada Allah. Kalau ada ilmu tak ada ketakwaan, akan rosak. Kita akan rosak, orang lain pun akan rosak. Tu. Dia akan selewengkan ilmu, dia akan merosakkan orang, macam-macam dia akan buat. Macam iblis ni lah. Ini ibrah yang kedua. Kemudian tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah, iblis menunjukkan kesombongan dia. Allah tanya ke iblis, apa sebab engkau ni tak nak sujud? Apa sebab kau tak nak ikut perintah aku? Kata Allah, apa yang menghalang kau daripada ikut perintah aku? Qala ma ma'naka alla tasjuda id amartu. Apa yang menghalang kamu? Iblis kata, ana khairum minhu. Iblis kata, aku ni lebih baik dari dia lah. Tu dia. Ni. Aku lebih baik dari dia lah. Aku lebih baik daripada Adam ni. Khalaqatani min nar wa khalaqatahu min tin. Aku dicipta daripada api. Adam ini dicipta daripada tanah. Dia kata gitu ke Allah. Pada Allah cipta dia. Allah tahulah. Tu. Muslimin dan muslimat. Tapi nak kata sombong dan angkuh. Subhanallah. Muslimin dan muslimat. Ini peringatan pada kita bagi orang yang berilmu. Kerana penyakit sombong dan angkuh ni, dia amat mudah kena pada orang yang berilmu. Yang kita sebut tadi, kalau tidak ada ketakwaan. Tu. Itu saya berulang kali saya sebut. Tuan-tuan pun mengaji pun. Mengaji kan, banyak guru-guru kita. Jelaskan pada kita, ilmu yang wajib kita belajar, antaranya apa? Ilmu tasawuf kena belajar. Kok mana sekalipun. Mengaji tinggilah tara mana kita. Alim fiqah, alim tauhid, alim macam-macam ilmu. Tapi tasawuf jangan tinggal. Kena mengaji tasawuf. Pasal ilmu tasawuf ini mendidik hati kita. Mentarbiah hati kita supaya jadi hati yang suci dan bersih dan menjadi hamba Allah yang bersikap tawaduk, tidak sombong, tidak takabur. Itu yang Imam Malik kata, kalau kita mengaji ilmu fiqah, ilmu lain kita mengaji, tasawuf tak mengaji, jadi fasik kita, dia kata. Na'udzubillah. Berapa ramai orang yang mengaji ilmu tinggi, macam-macam ilmu tinggi, tapi tasawuf tidak ada, jadi sombong. Dia argue orang tu, argue orang ni. Semua orang ni tak puas hati, semua orang ni nak tikai. Macam-macam tuan-tuan, muslimin dan muslimat. Ni. Orang bagi pandangan dia tak mau terima. Orang kata macam ni dia tak mau terima. Orang bagi hujah betul dia tak mau terima. Semua dia tak nak terima. Sebab pasal apa? Sebab dia rasa dia hebat. Nak pula dia tengok yang bagi pandangan tu label bawah dia. Macam iblis tadi ya. Tu. Iblis kata apa? Aku lebih baik dari dia lah. Tu. Ni kena ingat ni. Muslimin dan muslimat. Kadang-kadang jadi macam ni kan. Tengok orang yang tegur kita label bawah kita je. Bukan alim sangat pun. Tu. Jadi tak puas hati. Tu tak betul. Jadi pasal tu jaga. Sebagai berilmu, ketakwaan kena ada. Dan ilmu kena mengaji ilmu tasawuf. Dan jelas kita Hidayatus Salikin asasnya. Penawar bagi hati asas. Kita apa lagi? Minhajul Abidin. Tu. Kita Al-Hikam. Subhanallah. Mengaji. InsyaAllah. Baik. Seterusnya. Allah Ta'ala menjelaskan pada kita. Qala fakhruj. Qala fahbit minha. Fama yakunu laka
an tatakabbara fiha fakhruj innaka minas saghirin. Allah jelaskan, turunlah engkau dari syurga ni. Kerana tidak patut engkau berlaku sombong dalamnya. Oleh sebab itu keluarlah sesungguhnya engkau dari golongan yang hina. Maka Allah halau iblis daripada syurga. Keluar. Kau tak layak. Kau ni antatakabbara, kata Allah. Antatakabbara ni maksudnya kau ni terlalu sombong. Bukan sombong biasa. Antatakabbara. Tatakabbara ni ada sabdu situ. Maknanya nak kata kesombongan dia ni bertimpa-timpa sombong dia. Tu. Itu maksud dia. Kesombongan dia amat dahsyat. Tebal sungguh sombong iblis ni. Tebal sungguh. Tu. Tebal sungguh. Jadi pasal itu Allah halau dia daripada syurga. Pasal orang sombong, makhluk sombong, tak layak masuk syurga. Tak layak. Dan termasuk dari kalangan golongan yang hina. Tu. Muslimin dan muslimat. Ni nak ngajar kita pengajaran yang ketiga, muslimin dan muslimat sombong. Hati-hatilah. Sombong ni salah satu dosa yang sangat besar. Tu. Sebab kesombongan itu, ketakabburan itu, iblis dilaknat. Syaitan dilaknat. Sebab takabur, Fir'aun dilaknat. Sebab takabur, Namrud dilaknat. Sebab takabur, Abu Jahal dilaknat. Ramai lagi. Sebab takabur. Sombong. Jadi muslimin dan muslimat, kita hindarkan sifat sombong. Takabur. Hindarkan, jauhkan daripada diri kita. Lebih lagi, macam kita sebut tadi, kita mengaji ni. Jangan ada sifat sombong. Kita pula bercampur dengan masyarakat, muslimin dan muslimat. Nabi dah pesan, Nabi kata, wa khaliqin nas bi khulqin hasan. Kita bergaullah dengan manusia, bergaul dengan masyarakat, dengan akhlak yang baik. Nabi suruh kita bergaul, bermasyarakat, Nabi suruh. Tapi dengan akhlak yang baik. Tak sombong, tak takabur. Buang sifat tu. Kalau sombong orang tak suka. Orang menyampah, meluat tengok. Tu. Sombong bukan main. Masya Allah. Tak tegur kita ni. Sombong sangat. Tu. Orang tengok meluat lah. Ni. Nanti kalau susah, minta tolong orang dah tak layan. Pasal sombong sangat dulu. Jangan. Sifat sombong ni kita jauhkan. Baik. Dan kemudiannya muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Bila saja dihalau macam tu, bermulalah episod iblis. Iblis ni dia berikrar. Qala anzirni ila yaumi yub'atsun qala innaka minal munzarin qala fabima aqwaitani la aqudanna lahum siratal mustaqim thumma la'atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ilihim wa la tajidu aktsaruhum syakirin. Tengok iblis. Dia kata depan Allah tu. Dia kata apa? Dia kata, berilah tempoh kepada aku hingga hari mereka dibangkit ke hari kiamat nanti. Allah berfirman, sesungguhnya engkau dari golongan yang diberi tempoh ke satu masa yang tertentu. Iblis berkata, oleh kerana engkau wahai Tuhan menyebabkan aku tersesat, maka demi sesungguhnya aku akan mengambil tempat menghalangi mereka dari menjalani jalanmu yang lurus. Kemudian aku datangi mereka dari hadapan mereka serta dari belakang mereka dan dari kanan mereka serta dari kiri mereka. Dan engkau tidak akan dapati kebanyakan mereka bersyukur. Tu dia. Muslimin dan muslimat. Iblis kata, dia akan menyesatkan manusia dari jalan yang lurus. Kemudian iblis kata apa? Iblis kata, aku mendatangi mereka dari hadapan, dari belakang, dari kanan, dari kiri. Itu dia. Itu serangan iblis. Setan akan serang kita dari depan kita, belakang kita, kanan kita, kiri kita. Atas dengan bawah tak ada. Itu dia. Muslimin dan muslimat. Kepala dengan bawah tak ada. Tu. Jadi pasal itu kita berdoa lah pada Allah supaya
Allah selamatkan kita daripada kejahatan setan ni, depan, belakang, kanan, kiri, semualah. Tu. Jadi atas ni muslimin dan muslimat ni tempat masuk Quran. Doa. Saya tu kalau kita tengok kalau orang kena rasuk jin kan baca atas ni. Yang orang pegang kan. Orang pegang atas kepala. Pegang. Sebab di situ tidak ada halangan daripada setan. Tu muslimin dan muslimat. Kemudian kalau nak cek ada jin tak ada jin dalam badan, dia pegang ibu jari kan. Pegang ibu jari tu baca satu ayat dan surah Fussilat, baca. Kalau orang tu sakit ke apa tu tanda ada lah tu. Tu dia. Itu ilmu cerita lain lah. Itu ilmu tanya ustaz-ustaz yang pakar lah. Ni saya tengok, saya bukan belajar sangat. Setakat tengok depan mata gitu je. Muslimin dan muslimat. Jadi maknanya itulah dia. Maknanya setan ni dia akan kacau, dia akan masuk ganggu kita pada seluruh tempat kita. Depan, belakang, kanan, kiri kita. Dia akan masuk, dia akan cuba. Dia akan cuba kacau. Dan dia berikrar, engkau dia kata, ya Allah, tidak akan dapati kebanyakan mereka bersyukur. Dia nak pastikan ramai manusia menjadi manusia yang tak bersyukur pada Allah. Tu ikrar iblis. Nak menyesatkan manusia habis-habisan. Tu dia, muslimin dan muslimat. Jadi kita hati-hatilah. Mana setan ni dia akan buat macam-macam cara nak pastikan kita ni jadi hamba Allah yang tak bersyukur. Tapi setan iblis lupa. Allah Ta'ala ni maha penyayang. Memanglah ada manusia tergelincir, bertaubat Allah terima. Itulah. Itu yang iblis lupa tu. Setan lupa. Tu. Ramai manusia yang tergelincir, kembali balik pada Allah. Menangis setan. Tu. Jadi kita kena mari ramai-ramai bagi setan menangis. Macam mana bagi setan menangis? Kita bertaubat. Menangis dia. Bukan makan daging harimau menangis. Tapi nak kata, maknanya muslimin dan muslimat bagi setan menangis. Kita bertaubat pada Allah. Sebab setan iblis ni berikrar ni nak sesatkan kita habis-habisan ni. Dia tak nak kita jadi orang bersyukur pada Allah. Dia marah sungguh pada manusia ni. Dan memanglah dia berjaya, dia menyesatkan orang. Tapi tak semua manusia terus sesat. Tidak. Sebagian manusia tempat kembali pada Allah. Bertaubat. Ramai tengok hari ni kan tuan-tuan. Muslimin dan muslimat tengok. Saya tengok itu Facebook kan. Tengok artis pun Masya Allah. Alhamdulillah. Yang kembali pada jalan Allah. Masuk tabligh. Masuk macam-macam lah. Bertaubat dengan mengaji ilmu. Macam-macam. Alhamdulillah. Banyak orang-orang yang dulunya maksiat pun dah kembali pada Allah. Alhamdulillah. Bila jadi macam tu, setan menangis. Tu. Tapi kena ingat, muslimin dan muslimat, macam mana pun setan dia akan terus mengganggu kita. Bila kita bertaubat pada Allah, dia akan ganggu kita supaya kita ni tak istiqamah pula. Tu. Biar kita ni terus tergoda, terganggu. Macam-macam lah yang akan datang tu. Jadi kena kuat lah. Kena kuat iman, kena ada ilmu, kena banyak doa. InsyaAllah. Tu. Jadi muslimin dan muslimat. Jadi ayat-ayat ni jelas lah. Jadi apa Allah Ta'ala jelaskan. Qala khruj minha mad'uman mad'ura. Laman tabi'aka minhum la'amla'anna jahannama minkum ajma'in. Keluarlah engkau dari syurga, kata Allah. Sebagai makhluk yang terhina serta terusir. Sesungguhnya sesiapa di antara mereka yang menurutmu, tetaplah aku akan memenuhi neraka Jahannam dengan golongan kamu yang derhaka semuanya. Tu. Itulah kesudahan iblis kena keluar, dihalau. Kemudian, wa ya adamuskun anta wa zawjukal jannah fakula min haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin. Dan wahai Adam, tinggallah engkau dan isterimu dalam syurga. Serta makanlah dari makanannya sepuas-puasnya. Apa saja kamu suka. Dan janganlah kamu hampiri pokok ini. Jika kamu hampirinya, maka akan menjadilah kamu dari orang-orang yang zalim. Ini kisah terkenal lah. Nabi Adam dan Siti Hawa. Jangan dekati pokok asyajarah. Tapi lah setan kan dikacau juga. Jadi akhirnya Nabi Adam dan Siti Hawa dikeluarkan daripada syurga. Ingat muslimin dan muslimat,
Kita gunakan perkataan dikeluarkan, bukan dihalau. Tu. Sebab Nabi Adam kok mana pun akan jadi khalifah atas dunia, kok mana sekalipun. Jadi memang tiba saat Nabi Adam tetap akan keluar dari syurga dan pergi ke dunia untuk jadi khalifah. Maka tidak ada istilah kata Nabi Adam dihalau. Tidak, bukan dihalau. Yang dihalau tadi iblis. Itu confirm dihalau, dilaknat lagi. Tu. Jadi muslimin dan muslimat, bila Nabi Adam dikeluarkan dari syurga dengan Siti Hawa, jadi muslimin dan muslimat jadi rahmati oleh Allah, maka tiba saat Nabi Adam pun minta ampunlah pada Allah. Minta ampunlah pada Allah dengan membaca doa, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Mereka berdua, Nabi Adam dan Siti Hawa berdoa, wahai Tuhan kami telah menganiaya diri kami sendiri. Dan kalau engkau tidak mengampunkan kami dan beri rahmat kepada kami, nescaya menjadilah kami dari orang-orang yang rugi. Inilah doa dibaca berulang kali oleh Nabi Adam dan Siti Hawa. Akhirnya diterima oleh Allah. Dan doa ini juga boleh kita amalkan. Menunjukkan kita rasa penyesalan. Kita telah menzalimi diri kita sendiri. Jika Allah tidak ampunkan kita, Allah tak rahmati kita, kita akan tergolong dari kalangan orang-orang yang rugi. Doa dan minta ampun sungguh-sungguh pada Allah. Jadi Allah jelaskan, qala bitu ba'dukum li ba'din adu walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ilahin. Turunlah kamu semuanya dengan keadaan setengah kamu menjadi musuh bagi setengahnya yang lain. Dan bagi kamu disediakan tempat kediaman di bumi. Dan juga diberi kesenangan hingga ke satu ketika hinggalah mati. Jadi Allah jelaskan bila dekat dunia nanti kata Allah, ba'dukum li ba'din adu. Manusia ni akan bermusuh setengah dengan setengahnya. Itulah hakikat manusia. Jadi kata Allah, bila manusia berada kat dunia ni, kata Allah, disediakan pada mereka kediaman di bumi ini. Dan disediakan padanya mata'un, kesenangan. Hinggalah saat mati mereka. Jadi muslimin dan muslimat, bila Nabi Adam datang dunia, melahirkan anak dengan izin Allah, tiba saat manusia akan berlaku permusuhan. Nabi Adam menyebarkan hidayah. Nabi dan Rasul kan. Kita baca ayat apa? Faman tabi'a hudaya fala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Orang yang mengikut hidayah yang disebarkan oleh Nabi Adam, yang ikut pegang hidayah tu, maka mereka takkan takut, takkan rasa duka cita, tidak akan rasa sedih di dunia dan akhirat. Mana kalau kita ikut hidayah Allah ni, kita selamat. Muslimin dan muslimat. Jadi itulah cerita Nabi Adam. Sebenarnya kalau ikut yang saya cerita pagi ni, ini baru mukadimah dia. Baru cerita mukadimah pasal Nabi Adam alaihissalam. Jadi ada lagi macam saya sebut tadi dalam Quran, sebanyak 25 kali kan Allah sebut tentang Nabi Adam. Jadi insyaAllah lah. Saya pun tak pasti macam saya sebut tadi, kuliah kita ni macam mana. Ada. Jadi mungkin di sini Wakil Masjid Ar-Rahmah ada kan. Al-Fadil Ustaz Nazif ada. Jadi insyaAllah macam saya sebut tadi, saya terpulanglah pada pihak masjid macam mana. Sebab kalau ikutkan ni kita cerita banyak lagi pasal Nabi Adam, ibrahnya banyak, dan insyaAllah dan kita nak mendalami Quran ni banyak lagi ayat tentang Nabi Adam ni. Ulama kata 25 ayat 25 kali tu dia tak termasuk pula ada cerita Nabi Adam yang Allah tak sebut nama. Ada, tu ada lagi. Jadi maknanya muslimin dan muslimat banyak lagi perkara-perkara yang kita boleh sebut tentang Nabi Adam alaihi salam. Dan kita belum baca lagi hadis-hadis Nabi tentang Nabi Adam dan sebagainya. Jadi insyaAllah mungkin akan datang, kita akan beritahulah dari semasa ke semasa macam mana kuliah kita ni. Sekali sebulan ke, 2 kali sebulan ke, terpulang pada pihak Masjid Ar-Rahmah. InsyaAllah. Jadi muslimin dan muslimat, cukup sekali itu. Saya mohon maaf sekiranya ada yang tersilap, ada yang terkasar, ada yang terkurang. Dan saya terima kasih banyak-banyak kepada semua yang hadir pada pagi ini. Daripada jauh pun ada ni, daripada Melaka ada, daripada Terengganu pun ada. InsyaAllah lah. Mudah-mudahan dari
WSKF Tani pun ada, alhamdulillah. Kira seluruh negeri lah, seluruh negara, alhamdulillah. Jadi insyaAllah kita teruskan momentum ini dari muslimin dan muslimat. Marilah kita tangguhkan dengan membaca tasbih kafarah dan suratul asr. Subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil afiyah. Allahumma inna na'udzubika min zawali ni'matik wa tahawuli afiyatik wa fujaati niqmatik wa jami'i sakhatik. Allahumma inna na'udzubika minal barasi wal junun wal judham wa min sayyi'il asqam. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala walhamdulillah rabbil alamin. Siru ala barakatillah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.